Pantun. Pantun ialah puisi tradisional Melayu yang memiliki keindahan bahasa dan strukturnya yang tersusun. Biasanya ianya terdiri daripada empat baris serangkap dengan pola rima ABAB di mana dua baris pertama sebagai pembayang dan dua baris terakhir mengandungi isi. Setiap baris mempunyai 8 hingga 12 suku kata yang menjadikan pantun berirama indah apabila ianya dilafazkan. Pantun berperanan bukan sahaja sebagai hiburan tetapi juga sebagai alat penyampaian nasihat, sindiran dan nilai moral. Keindahannya terselah melalui bahasa kiasan, irama yang harmoni dan pemilihan kata yang halus yang melambangkan budi dan pemikiran masyarakat Melayu. Sekarang saya akan melontarkan satu contoh pantun yang bertajuk Bahasa Jiwa Bangsa. Ikat jerami, muat ke kandar, selepas makan mandi di telaga ucap difahami wasangka terhindar bahasa kebangsaan penyatu warga karya Harun Muhammed pemikiran bagi pantun bahasa jiwa bangsa pantun ini menekankan kepentingan bahasa kemasaan sebagai alat perpaduan dan cerminan jati diri bangsa melalui penggunaan bahasa yang betul dan difahami bersama salah faham dapat dielakkan dan hubungan antara rakyat menjadi harmoni. Ia juga menggambarkan bahawa bahasa bukan sekadar alat komunikasi tetapi lambang identiti dan penyatu warga sesebuah negara. Singkat kata, bahasa kemasaan berperanan penting sebagai jiwa bangsa dan asas perpaduan masyarakat berbagai kaum. Baiklah, seterusnya kita lihat pula kepada puisi yang kedua iaitu Teromba Teromba ialah sejenis puisi tradisional Melayu yang berkembang dalam masyarakat adat berpatik terutamanya di Negeri Sembilan. Ia bukan sekadar puisi biasa tetapi ungkapan adat yang penuh dengan falsafah, nilai moral dan juga ajaran kehidupan. Dari segi istilah, perkataan teromba dipercayai berasal daripada perkataan neromba ataupun ramba yang bermaksud kata-kata yang diatur dengan adat dan sopan. Maka teromba bermaksud kata beradat yang diucapkan dengan tertib, berlapik dan juga berirama. Menurut Harun Mafia 1989 dalam puisi Melayu tradisional, teromba ialah bentuk kata-kata adat yang merangkap dan digunakan dalam masyarakat adat perpatih untuk menyampaikan amanat, nasihat, paduan dan nilai budaya melalui bahasa berirama serta penuh kiasan menurut Halim Ali 1965 pula dalam sastra rakyat negeri Sembilan, negeri Sembilan, tromba merupakan seni pertuturan yang mengandungi unsur sastra lisan, adat dan falsafah hidup masyarakat negeri Sembilan yang diwarisi secara turun-temurun. Seterusnya kita lihat pula kepada ciri-ciri teromba di mana teromba mempunyai ciri-ciri yang tersendiri yang membezakannya daripada bentuk fungsi tradisional lain seperti pantun, syair dan gorindam. Yang pertama, ciri yang pertama ialah teromba disampaikan secara lisan. Teromba diwariskan melalui pertuturan mulut ke mulut bukan secara bertulis. Ia lazimnya dilafazkan dalam majlis adat seperti perkahwinan, perlatikan penghulu uh, ataupun rundangan adat, rundingan adat Penutur biasanya tokoh adat seperti buah pak, lembaga ataupun penghulu luar Yang kedua, drama menggunakan bahasa berirama dan juga berangkap. drama berbentuk rangkap yang tersusun indah walaupun tiada pola tetap seperti pantun yang berbentuk ABAB Ritma dan juga ritma dan nada digunakan aa, untuk menimbulkan kesakitan dan juga keisafan bagi setiap rangkap. Setiap rangkap membawa satu pengajaran ataupun mesej yang tertentu. Dan ciri-ciri yang ketiga iaitu bahasa kiasan dan juga perlambangan. Gaya bahasa indah dan penuh simbol alam seperti gunung, sungai, sirih, pinang, emas dan juga pepohon yang digunakan aa, bagi menyampaikan mesej secara halus dan sopan sesuai dengan budaya Melayu yang tinggi budaya bahasanya. Baiklah, seterusnya kita lihat pula kepada bentuk teromba di mana sebenarnya teromba tidak mempunyai bentuk yang tetap tetapi ia mempunyai struktur yang umum. Yang pertama iaitu teromba mempunyai rangkap bebas di mana tiada ketetapan bilangan baris. Namun, teromba biasanya terdiri daripada 2 hingga 6 baris setiap rangkap uh, setiap rangkap membawa maksud yang tersendiri dan kadang-kadang uh, disusun seperti perenggan berangkap dengan pengulangan, pengulangan perkataan ataupun irama tertentu. Dan yang kedua berirama dan berlagu. Terombo biasanya dilagukan dengan irama tertentu bukan dibaca secara biasa. Irama tersebut dikenali sebagai lagu adat dan menjadi tanda perhormatan kepada sebuah majlis. Yang ketiga, bahasa puitis. Teromba menggunakan metafora, personifikasi dan juga simbolik di mana pemilihan kata yang halus menandakan kepetahan berbahasa orang adat. Dan yang keempat, struktur tulisan. Teromba tiada bersi bertulis yang tetap. Setiap daerah memiliki variasi yang tersendiri namun maknanya tetap berpaksikan kepada adat, nilai dan juga ajaran moral. Uh, terdapat beberapa jenis-jenis teromba yang ada. Yang pertama teromba asal-usul di mana teromba ini adalah teromba pusaka yang menceritakan uh, salah silah ataupun asal-usul sesebuah perkara. Yang kedua teromba nasihat. Ketiga teromba adat. Keempat teromba perkahwinan. Teromba ijab kabul. Kelima teromba lantikan. Dan yang keenam teromba musyawarah perundingan. Seterusnya uh, kita lihat pula uh, beberapa fungsi dan juga peranan teromba. Teromba mempunyai beberapa fungsi dalam sosial, budaya, pendidikan dan juga rohani yang meluas dalam masyarakat adat berpatik. Yang pertama, teromba berfungsi sebagai panduan hidup. Uh, teromba mengajar cara berhidup, uh, beradat, berbudi bahasa dan juga berakhlak. Uh, teromba menjadi pengenang moral dan juga etika masyarakat dalam segala urusan kehidupan. Yang kedua, teromba juga berfungsi sebagai medium pendidikan adat. Teromba mendidik generasi muda tentang adat berpatih, susunan suku, pantang larang dan juga hubungan kekeluargaan. Selain itu, teromba juga berfungsi sebagai buku teks adat dalam bentuk lisan. Kemudian, teromba juga uh, berfungsi sebagai simbol kebijaksanaan. Teromba ini mencerminkan kepetahan seseorang itu bertutur dan juga kebijaksanaan tokoh adat. Orang yang mahir berteromba akan dianggap cerdik pandai dan juga akan dihormati oleh orang lain. Seterusnya, teromba juga uh, berfungsi sebagai alat perhubungan dan juga diplomasi di mana teromba biasanya digunakan dalam reningan adat antara uh, dua pihak untuk menyampaikan maksud tanpa menyinggung perasaan. Bahasanya lembut dan tetapi tegas. Dan juga teromba juga mempunyai penuh makna yang tersirat. Seterusnya, uh, juga berfungsi sebagai warisan budaya. Tromba ialah manifestasi budaya identiti Melayu Negeri Sembilan menunjukkan kesinambungan budaya Minangkabau. Menjadi laman jati diri dan juga warisan bangsa yang harus dipelihara menunjukkan bahawa tromba adalah sebuah uh, kazanah bagi Negeri Sembilan yang sangat penting untuk uh, terus dikekalkan. Baiklah, Marilah kita sama-sama saksikan persembahan trombon negeri sembilan yang akan dilantunkan oleh saya uh, dengan tajuknya Memperkasa Adat Perpati. Malim gunung, malim kinam, singgah rumah bila lasam, makan sirih dengan pinang seenok, gula pangkal kato. Adapun awal, tak kalau masa dahulu, naik di eteh Bukit Bintang, Pejain, Boku Calang, Pelantak, Bosi, Komuntung, memilang tungku, Penyongit. Di atas jalan simpang, ompet solilik, pulau, pogoco, solembang, tanah, Melayu. So alam minangkabau, so alam juon, nantobuko. Ay so gantang, solubo solonya Bunyi malam kok gagak dah jadi hitam kok pangau dah jadi putih. Adat tak lapuk dek hujan tak lokang dek panek tak kuning dek kunyit tak lomat, dek santan. Kok dibasuh berapi air. Kok dikikih berapi bosi. Kok panjang dikorek. Kok pendek sambung. Kok bocor ditampak. Kok tirih dibatukan. Kok terujun daripada langit sama-sama kita tampung. Kok memancut daripada bumi sama-sama kita pijakkan. Adat persendi syarat. Syarat. Syarat persendi kitab Allah. Adat dan syarat bagai awu dengan tebing. Bagai isi dengan kuku. Bagai irama dengan lagu. Bagai mata hitam dan mata putih. Kata syarak, syarak kata asrah. Tak boleh diubah, tak boleh diagih. Kalau diubah, akan binasa. Kalau dialih, akan celaka. Kata adat, kata muafakat. Adat dipakai dalam sepakat. Adat dialih dalam muafakat. Jangan ikutkan hati nanti mati. Jangan ikutkan rasa nanti binasa. Jangan ikutkan nasu, nanti losu. Jangan ikutkan marah, nanti parah. Jangan ikutkan risau, nanti tidur tak nolak. Minum kopi dengan susu kurang manis, ditawuk buluh. Jangan ikut hawa nasu, kok tak mati seperti gila. Aibah, sampah tak hanyut, ini kan buluh kemarau panjang. Jangan hidup seperti molotot. Pikir-pikirlah untuk cermilang dan terbilang. Kau nak tahu tinggi air eh, gunung? Tanyalah buang orang. Kau nak tahu dalam lubuk? Tanya pada buang Kau nak tahu lebih pantai? Tanya pada soluang. Kau nak tahu hutan dan tebal? Hutan dan tebal? Tanya pada Pak Bolang. Kau nak tahu yang eh, panjang lebar padang? tanya lah pada bola lang. Al-Mudafsir ayat keempat Bismillahirrahmanirrahim Fasya baka fatahni Maksudnya, bersihkanlah pakaianmu Apa pakaian kita sekarang? Apakah pahaman kita sekarang? Kita agungkan budaya asing Kita bangga budaya luar Di mana sejarah kita? Jangan jadi ayam hitam terobang malam hingga didahan dan merimbun. Kut-kut air, air tanpa air tidak, jadilah ayam putih terobang siang hingga didahan dan meranting. Kut-kut air ada, tampaklah oleh Bersatu kita tobo, pocongai kita robo. Untun, untun, keladi untun. Kena diuntun banyak duit. Cukuplah Tuhai saya si berterombo dan berpantun. Mohon saya si berundur diri. Berkelok ke jalan daik, jalan ke daik banyak kuih. Segala nan elok bawa lah balik. Segala nan bumbu. Kumpul angkat sini ha. Sekian terima kasih. Baiklah, untuk pemikiran bagi teromba yang bertajuk adat pepatih bagi rakyat yang pertama ia menggambarkan suasana masyarakat Melayu yang penuh sopan dan beradat menunjukkan nilai persahabatan, budi bahasa dan adat menerima tetamu diiring simbol bahasa seperti sirih dan pinang yang melambangkan permulaan bicara yang baik Bagi rakyat yang kedua pula, rakyat ini membawa Pembaca menelusuri asal usul dan sejarah lama masyarakat Minangkabau. Ia menggambarkan kehidupan tradisi yang penuh dengan kerja keras dan nilai warisan menjadi asas kepada pembentukan tamadun Melayu yang beradat dan beridentiti. Bagi rangka yang ketiga pula penyampaian ini menunjukkan asal keturunan dan hubungan budaya antara tanah Melayu dan Minangkabau. Ia menegaskan bahawa walaupun berbeza tempat dan wilayah, mereka masih berkongsi akal, sejarah dan adat yang sama. Ini melambangkan persaudaraan antara rumpun bangsa. Bagi rangka yang keempat pula, puisi ini menyampaikan falsafah kehidupan yang menekankan ketetapan dan realiti alam bahawa setiap sesuatu yang ditentukan sifat dan tempatnya manusia perlu menerima hakikat serta hidup berpandukan fitrah dan kebenaran baiklah bagi rangkap yang kelima pula penyampai ingin menggambarkan keutuhan dan kelestarian adat Melayu yang kekal walau ditelan zaman Adab dianggap warisan yang tidak akan hilang nilainya Menandakan pentingnya mempertahankan budaya bangsa daripada pengaruh luar Baiklah, untuk rangka yang ke-6 pula Menunjukkan semangat gotong royong, perpaduan dan tanggungjawab bersama dalam masyarakat Setiap masalah mesti dihadapi secara bersama Inilah nilai kolektif dan kekitaan dalam adab Melayu bagi rangkat yang ketujuh pula, penyampai ingin menegaskan prinsip hidup masyarakat Melayu yang berpaksikan agama Islam dan adat Syarak dan adat tidak boleh dipisahkan Kedua-duanya saling melekapi bagi membentuk masyarakat dan berakhlak dan beriman Bagi rangkat yang ke pula, ia menunjukkan ketugahan hukum agama dan adat ia tidak boleh diubah sesuka hati Perubahan tanpa perpaduan akan membawa kerosakan dan kehancuran nilai moral dalam masyarakat Dalam rangka sembilan pula Penyampai ingin menegaskan bahawa Adat hanya boleh diubah melalui perbincangan dan kesepakatan bersama Iaitu muafakat ini mencerminkan nilai demokrasi dan toleransi dalam budaya Melayu tradisional. Untuk rangkap yang ke sepuluh pula, penasihat ingin memberi nasihat moral dan pengawalan diri. Ini menegaskan bahawa manusia mesti mengawal emosi, nafsu dan amarah agar tidak menyesal di kemudian hari. Akal pula menjadi panduan untuk hidup. Dalam rangka sebelah pula, penyampai ingin memberi pesanan supaya jangan dikuasai hawa nafsu. Nafsu yang tidak terkawal akan menjerumus manusia ke arah kebinasaan dan hilang kewarasan. Hidup mestilah berpandukan iman dan akal. Manakala, bagi rangkap yang ke-12, ini melambangkan keteguhan nilai dan maruah seseorang. Walau diuji kesusahan atau masa sukar, orang yang berprinsip tidak mudah hanyut dengan cabaran. Bagi rangkap yang ke-13 pula, Penyampai ingin menyeru agar manusia hidup dengan harga diri dan bersaha menjadi insan yang berguna Bukan seperti lalang atau molukut yang tidak tetap pendiriannya Tujuannya ialah bagi mencapai kejayaan dan kemuliaan Untuk rangkaian ke-14 pula Ia menunjukkan kearifan, tempatan dan sikap merendah diri jika ingin mengetahui sesuatu, bertanyalah kepada yang lebih tahu atau berpengalaman. Ini menegaskan nilai ilmu dan kebijaksanaan dalam masyarakat. Manakala bagi rakaat yang ke-15, penyair ingin menyeru kepada penyucian diri, akhlak dan pemikiran. Ia membawa mesej agama agar manusia membersihkan jiwa daripada pengaruh buruk serta memperbaiki amalan hidup. Bagi rangkap yang ke-16 pula, ini mengandungi kritikan terhadap masyarakat moden yang lupa asal usul dan budaya sendiri kerana terlalu mengagungkan budaya luar. So, seruan agar bangsa Melayu kembali mengenal jati diri. Baiklah, dalam rangkap yang ke-17 Penyampai menggunakan simbol ayam hitam dan ayam putih sebagai perbandingan antara insan yang hilang arah dengan insan yang berilmu dan berprinsip. Nasihat supaya menjadi orang yang membawa manfaat dan kebenaran. Bagi rangkap yang 18 pula, penyampai menekankan tentang perpaduan. Dalam rangkapnya, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh yang membawa makna Bersatu membawa kekuatan, berpecah membawa kehancuran. Ini menekankan semangat kerjasama dalam masyarakat dan pentingnya solidariti bangsa. Manakala dalam rangkap yang terakhir iaitu yang rangkap 19 Penyampai memberi penutup yang penuh santun dan beradab Ia menyeru supaya yang baik dijadikan teladan dan yang buruk dijadikan sempadan beliau mengajak pendengar atau pembaca mengambil iktibar daripada segala nasihat yang telah disampaikan. Sekarang saya akan terangkan apa itu sloka. Sloka ini ialah sejenis puisi tradisional Melayu yang menggunakan sindiran, ejekan atau jenaka untuk menyampaikan nasihat dan pengajaran kepada masyarakat. Gaya bahasanya yang bersahaja dan menghiburkan namun sloka ini mempunyai maksud tersirat yang sangat mendalam. Perkataan seloka ini berasal daripada bahasa Sanskrit iaitu, iaitu seloka yang bermaksud rangkap atau baik dalam puisi. Bentuk seloka ini boleh bentuk bebas tanpa ada bilangan baris atau rima tertentu. Tapi kadangkala -kadang, uh, seloka juga terikat seperti pantun atau syair yang mempunyai rima atau pola tertentu. Jadi isi seloka ni uh, mengandungi unsur sindiran eh uh, ejekan jenaka atau gurauan uh, sebab sloka ni digunakan untuk menyampaikan nasihat, teguran atau nilai moral secara halus dan tidak lang dan secara tidak langsung. Jadi fungsi sloka ni adalah menjadi alat kepada pendidikan dan sosial untuk menegur sikap negatif dalam kalangan masyarakat. Uh, dan juga untuk menyampaikan pengajaran dan nilai kehidupan dengan cara yang lebih menghiburkan. Aduhai malam pak kaduk Ayamnya menang kampung tergadai Ada nasi dicurahkan Awak pulang ke buluran Hai mudik menongkah surut Hilir menungkah pasang Ada isteri dibunuh Nyaris mati oleh tak makan Masa belayar kematian angin Sau di labuh bayu